Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang ini kita akan pasang topping. Okey, tengok sini. Ni kita cabut, cabut ni, cabut. Lepas tu kita tanggalkanlah korek. Okey. Okey, yang ini dah kena. Yang ini memang daripada hunter, dia dah potong ngang-ngang sampai atas telur. Nampak eh telur? Okey. Dan madu sikit atas je. Kalau macam ni senang. Kita tinggal pasang topping saja. Sekejap ya. Okey, macam sarang ni dia dah kena telur tadi. Jadi daripada hunter lah, maksudnya lagi sikit nak kena telur. Jadi yang ni kalau dia nampak macam tak rata, kita ni kita pusingkan. Kita letak silikon supaya dia rata. Okey. Dan kita pasang topping lah. Kita biasa topping tak perlu besar pun tak apa. Okey, macam ni. Ngam-ngam. Tengok sini. Okey. Lepas tu tinggal pasang topping je. Senang. Ini dah senang lah. Dia dah siap put. Dah rapat. Jadi kita tak perlu potong lagi . Kalau kita potong lagi habis kena telur. Okay. Lagi 1 inci je nak kena telur. Jadi tak perlu potong. Kita terus pasang topping. Dan atasnya ni, kalau ada kat atas-atas macam tadi, contoh macam ni kita ambil . Okay. Kita letak the propolis ke apa kan. Jadi kita ambil propolis daripada sarang lain. Ini kita ambil propolis sarang lain, kita korek masuk sini . Kalau berit-berit macam ni kita buang, jangan masuk sekali. Okey . Kita pecah-pecahkan sikit. Kita asingkan. Okey. Lepas tu sama. Ambil plastik. Ambil plastik. Tu kelulutnya pun dah naik. Senang . Duduk dalam ni. InsyaAllah senang. Okey. Kita gun. Kelulut dah naik tu, nampak. Ini senang. Okey. Kelulut makin banyak naik. Okey, itu saja. Sekian. Terima kasih. Kalau tempat panas, panas kita dah letak macam ni. Kita letak. Kita letaklah karpet ke apa ke kan. Macam ni lah. Biar dia sejuk. Dan kita letak bumbung. Okey, itu saja. Sekian, terima kasih.